Hai, bertemu lagi bersama dengan Pakcik DIY ya. Okey, hari ni Pakcik DIY nak tunjukkan cara buat hiasan Nordik. Okey, rumput Nordik, di mana kita akan buat rumput Nordik ni menggunakan rumput tiruan yang boleh dapatkan. Kalau nak dapatkan yang ada grade pun boleh, nak beli yang murah-murah pun boleh. Okey, ada saja yang mana yang ikut citarasa anda, ikut bajet anda. Yang penting teknik nak buat dan penyusunan dia tu paling penting untuk buat dia jadi. Dia jadi nampak real, nampak lebih fresh kan. So bila buat hiasan nanti rasa puas hatilah, rasa macam yang beli dekat tempat-tempat yang berjenama tu kan. Dia punya hiasan tu cantik je duduk atas meja. So saya Pakcik DIY selalu gunakan pasu ni lah, pasu yang kecil ni, supaya nanti let's say kita nak tukar pasu, kita just sarungkan saja pasu ni ke dalam pasu hiasan yang lain. Okay, so anda boleh dapatkan jenis-jenis rumput ni dekat kedai-kedai, banyak kedai-kedai biasa tu ada jual rumput ni. Cari yang ikut citarasa anda yang cantik. Dan hari ini Pakcik DIY nak tunjukkan macam mana nak buat Nordik, rumput Nordik ya. Okay, rumput Nordik ni dia nampak macam ni tau. Dia nampak macam banyak dan dia penuh dan bekas. Ni lebih kurang. Nampak cantik kan? So macam ni lah kita akan nampak nanti. Okay, bila siap. So teknik penyusunan dia tu yang paling penting. Setengah orang dia akan susun rapat-rapat macam ni kan. Rapat-rapat macam ni dan dia cucuk tengah. Tengok tak berapa cantik. Nampak? Sebab apa? Sebab bila tengok daripada pandangan atas, ruang tu masih banyak. Okey? Ruang tu masih banyak. So, kita kena susun biar dia memenuhi ruang. Supaya mana-mana angle yang kita tengok pun, rumput tu still nampak alive. Okey? Nampak real. Nampak cantik. Okey? Itu paling penting. Okey, so sekarang untuk ini kita perlukan selotip, pasu yang kecil, pengacau. Saya gunakan lidi saja. Okey, lidi ni kita patahkan dua. Okey, dan kita perlukan simen. Simen tu boleh dapatkan kat kedai bajet tu pun ada jual juga simen, murah je. So boleh beli sikit. Okey, first kita kena tutupkan lubang ni dulu. Okey, tutup lubang. Sebab apa? Sebab bila kita pancur simen, kita akan pancur dalam ni simen, sebab takut nanti dia akan keluar ikut bawah. Okey, first kita tutup dulu lubang ni. Tutup simple je, guna selotip je. Okey, tak perlu susah-susah, selotip je. Okey, kita akan tutupkan. Okey. Okey, dah tertutup. Okey, tutup. Sikit lagi lubang dia. Sikit lagi. Tutup ke semua sekali lubang ya. Sebab apa? Sebab takut nanti simen keluar meleleh. Nanti tak cantik, habislah comot kita punya tempat. So tutup, pastikan semua lubang tertutup. Yang risau simen ni dia tak mengalir macam air. Dia likat. Tapi still dia boleh lalu kalau lubang-lubang tu besar lah. Okey, dah tertutup semuanya. Okey, dah tertutup semuanya. Kita tutup, tekan-tekan sikit supaya lubang tu betul-betul seal. Okey, kita dah pasangkan selotip kat dalam, dah settle. So sekarang kita akan isikan simen. Okey, isikan simen ke dalam. Since anda juga kena tengok jenis rumput anda tu. Okey, kalau anda beli jenis rumput yang batang dia ni panjang, okey, rajatan panjang, mungkin kena potong. Okey, dan juga untuk isi simen ke dalam ni, anda perlu isi, tengok ni, maksudnya sampai ke sini anda perlu baju simen. Sebabnya batang rumput ini terlalu pendek. Okey, so perlulah
sampai sini, supaya nanti ianya tidak nampak pelik. Kalau terdalam sangat tak cantik, dia kena keluar sedikit. Okey, so bancuh simen sampai ke paras ini. Okey, kita masukkan simen dulu. Okey, bismillah. Okey, hati-hati dengan simen ya, sebab simen ni debu dia halus. Jangan tersedut lah, bahaya. Okey, pastikan jika anda seorang kanak-kanak, pastikan ada pengawasan daripada ibu bapa masa buat ni ya. Jangan buat tanpa pengawasan ibu bapa. Sebab simen ni bahaya. Bukan apa, takut tersedut masuk hidung je, kan mengeras dalam badan pun tahu. Okey, tak penuh lagi. Okey, sikit lagi. Okey. Okey, dah sampai situ. Okey, jangan stop dulu, bancuh dahulu sebab nanti dia akan turun lagi tau. Dia akan turun lagi. So bancuh dahulu yang ini. Okey, tuangkan air sedikit demi sedikit, jangan terlalu banyak sebab takut terlebih nanti. Nampak menggelegak. Sebab apa saya gunakan lidi? Sebab lidi lah yang paling mudah sekali untuk kita membancuh. Nak kacau dia. Nampak? Lidi tak melekat banyak. Okey. Okey, dia mula keras. Tambah sikit lagi. Tak perlu kacau beria. Tak perlu. Cukup sekadar anda kacau saja, asalkan dianya kena dan rata. Dan berhati-hati takut tercomot tepi ya. Okey, since tengok dia dah turun, so kita tambahkan lagi. Okey. Okey, sikit lagi. Jangan bagi comot. Okey, dah hampir sampai. Jauhkan sikit, takut terkena. Pastikan sebatian ni kering ya. Jangan bagi dia basah macam ni. So anda bacuhlah dia sampai dia kering. Kalau ada air nanti, takut nanti dia akan mengotorkan rumput kita. Okay, masa kita cucuk nanti, make sure dia kering. Okay, jangan tambah air lagi. Cukup dah air tu. So ratakan dulu. Okey, sikit lagi sebab kita basah lagi. Dia kalau basah sangat nanti takut rumput tu tumbang masa kita sapu nanti. Okey. Macam ni ratakan je. Dia kering. Okey. Cantik.
Okay, ni perfect. Okay, perfect. Okay, ni bagi comot sangat. Kontrol sikit comot tu. Kita, tapi jangan risau, comot-comot tepi ni nanti kita boleh bersihkan balik. Okay, boleh bersihkan balik. Okay. Okay, so tengok sini. Ratakan dia, hentak-hentak je. Bagi dia rata dulu. Okay, so nampak? Okay, so next step is kita kena keringkan lagi surface dia ni sebab ni masih ada air. Okay, so kita akan tambah sedikit lagi simen. Okay, ambil lagi satu sudu simen. Tapi kali ni turunkan sedikit demi sedikit sebab kita tak nak terlalu banyak. Okay, ratakan. Okay, bagi dia kering-kering je. Okay, bagi dia kering je. Okay. Okay dah, cukup. Okay, sekarang dia dah kering. Okay, ni sesuai untuk kita cucuk. Okay, dan buang kelebihan, tekan balik, dan guna yang bahagian belakang ni, cuci bahagian tepi. Okay, dah cukup, selesai. Okay, so sekarang ratakan sikit. Okay, kita akan mula cucuk. Okay, first saya selalu amalkan, yang pakcik DIY selalu ajarkan adalah cucuk bahagian tepi. Jangan terlalu tepi, tapi tengah sedikit. Nampak ni? Ini contoh dia. So kita cucuk satu. Okay, make sure dia tegak. Bila dia dapat kekal tegak, ini makna simen anda betul-betul cukup. Maksudnya tidak terlalu keras dan tidak terlalu lembik. Okay, cucuk sini pula. Okay, yang ni pakcik DIY gunakan sebanyak 6 ya. 6. Sini. Sini. Okay. Dan yang last baru cucuk kat tengah. Sebab apa pakcik DIY tak ajar cucuk tengah dulu? Sebab takut nanti anda hilang pedoman. Nanti design anda akan lari. Okay, sebab anda cucuk kiri kanan baru anda akan tahu kat mana yang paling penting. Oh, nampaknya tengok. Ini contoh kalau terlalu lembik. Lihat dia bergerak-gerak. Okay. Okay, selepas tu rapatkan macam ni. Okay. Okay, dah siap. So sekarang kita akan biarkan dia kering dahulu. Dan biarkan dia mengeras dahulu. Supaya nanti baru kita akan tunjukkan hiasan seterusnya. Okay, so dah siap. So boleh tengok. So anda boleh tengok yang mana yang macam terkeluar lebih tu, anda boleh pusingkan saja. Okay, pusingkan saja untuk dapatkan dia lebih real. Efek yang lebih real. Okay. Okay. Okay, dah siap. Okay, so kita tunggu dia kering dulu dan kita tengok hasilnya. Mudah bukan? So boleh buat je kat rumah. Bajet pun tak mahal. Okay,
Ini semua murah. Pasu ni beli 5 RM2 je. Okey. Yang daun-daun ni semua ni, ini satu rumpun dia tu pun dalam RM2 je. So RM4 kos. Simen satu beg plastik tu, satu beg plastik dia jual pun RM2 juga. So RM6 kos, dapat hasil macam ni, mana tak puas hati? Memang puas hati sangat lah kan. Daripada beli kat kedai-kedai berjenama tu harga RM18, RM20, RM21 kan. Padahal benda kita boleh buat sendiri je. So better kita buat sendiri je. Okay. So nampak dah cantik. Okay. Tak sabar nak buat hiasan nanti. Ini letak dekat tingkat dapur pun cantik. Letak dekat mesin basuh pun cantik. Nampaknya sini macam terlalu basah. Mungkin kena letak simen sedikit. Inilah akibatnya kalau terlalu basah, dia bergerak-gerak. Okey. Kita cucuk balik. Dah keras dah. Okey. Okey, dah. Okey. So semasa ni lah anda boleh betul-betulkan dulu dia mengikut kreativiti anda. Okey, betul-betulkan sikit. Make sure cantik dan dia facing yang lebih cantik. Okey. Ini macam over sangat. Kita buka balik. Kita buat straight. Okey. So kita akan tunggu dia kering dulu. Okey. Dan nanti kita akan jumpa lagi dalam episod DIY yang seterusnya. Kita buat apa lagi? Hiasan-hiasan berbentuk Nordik. Ini adalah contoh rumput Nordik. Rumput Nordik. So anda tahu dekat luar harga dia memang mahal. Okey. So ni kita buat dengan harga RM6.